Sembarak taala Ibrahim wala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbishrahli sadri washlul umri wahlul uqdatam min lisani yafqahu amma ba Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat kita berkumpul lagi buat sekian kalinya pada bulan lepas kita ada datang untuk bincangkan alhamdulillah dan bulan ni kita jumpa balik dan kalau ikut pada... Jadual baru ni... Allah Alam Mungkin... Aa, kerana saya dah beli... Aa, dah diminta... Supaya pilih... Aa, sebuah buku yang ringkas... Untuk bincang tajuk akidah... Aa, kemungkinan... Aa, kelas ni tetap... Allah Alam Nanti eh, kena tengok pada... Susunan yang disusun oleh... Aa, pihak aa, pengurusan... Yang, yang yang mudah... Untuk kita bincangkan... Dan tapi saya tak sempat nak... Dapatkan untuk... Untuk tuan-tuan terjemahan dia... Arabik dia saya ada share... Dengan apa... Dengan... Aa, kawan-kawan kita yang apa hubungi saya untuk tajuk apa kita bincangkan yang kita Arab dia uh, yang Melayu dia insyaallah saya akan uh, sikit demi sikit saya serah penonton sekalian tiap kali kelas nanti insyaallah baik tajuk kitab kita kit kitab kecil eh bukan kitab besar kitab kecil dia sebenarnya buku ni uh, edaran yang dibuat oleh uh, Kementerian Wakaf Saudi kalau tuan-tuan pergi ke mustasyar antara buku yang digalakkan untuk disebarkan buku ni Ya, tajuk buku ni adalah A'lamu Sunnatil Mansyurah. Panji sunnah yang berkibar. Li'atikah di ta'ifatin najiatil mansurah. Bagi i'atikah kumpulan yang terselamat yang dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dikarang oleh Syekh Hafiz uh, bin Ahmad Al-Hakami yang mati tahun 1377 dan buku ni uh, diterbitkan uh, pada 1420 kita sekarang 14 43 betul ha so, terjadi dalam 20 tahun lepas, lebih 20 tahun lepaslah buku ni dah disebarkan ha cuba kalau kita kongsikan kita kita ambil perkongsian ni insya-Allah ada manfaat So, buku ni dia buat soal jawab soalan jawapan soalan jawapan bagi setiap uh, tajuk berkaitan dengan akidah dan kita akan mulakan insya-Allah dan kita baca dua pendahuluan oleh Syekh uh, Hafiz Ahmad al hakami rahimahullah baik dia kata kat sini bismillahirrahmanirrahim segala puji milik Allah pencipta seluruh langit dan juga bumi yang menjadikan kegelapan dan juga cahaya kalian semua mengada-adakan pembohongan dialah Allah yang di langit dan juga di bumi dialah Allah uh, yang di langit dan juga di bumi yang mengetahui rahsia kalian dan juga perkara-perkara uh, nyata yang kalian lakukan dan dia tahu uh, dia tahu juga apa yang kalian kerjakan asyhadu alla ilaha illallah dia kata saya bersaksi tentang Tuhan Allah wahdahu la syarikalah hanya dia terskutu baginya al ahadun samad yang tunggal lagi menjadi tempat pergantungan yang tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada untuknya sebarang setara atau sekufu sesiapa pun bahkan milik Allah taala apa di seluruh langit dan juga di bumi semua benda kepada Allah taala tunduk yang menceritakan tanpa contoh langit dan bumi dan bila dia tentukan satu perkara dia hanyalah katakan pada perkara tersebut jadi maka ia pun terjadi dan Tuhan kalian menciptakan apa dia kendaki dan dia memilih dan tiada untuk untuk mereka untuk manusia ini sebarang pilihan Maha suci Allah Ta'ala Maha suci Allah dan Maha tinggi Allah daripada apa mereka sekutukan tidak ditanya Allah Ta'ala mengenai apa yang dia buat sedangkan mereka itu makhluk-makhluknya akan ditanya Ashadu an la ila ashadu an wa ashadu an ashadu an muhammadan abduhu wa rasuluh pada mukadimah ni saya tak baca Arab ni eh? sebab nak cepat kalau baca kat sini saya takut saya tersyarah sekali Okay, dan saya bersaksi dia kata Bahawa penghulu kita Dan Nabi kita Muhammad Hamba Allah dan juga utusannya Yang diutuskan dengan petunjuk Dan agama kebenaran Untuk dimenangkan dia ke atas agama seluruhnya Sekalipun tak suka orang-orang yang musyrik Dan ke atas keluarga baginda Dan sahabat baginda Yang mereka telah memutuskan Dengan kebenaran Dan dengan kebenaran mereka dahulu uh, Melakukan keadilan Dan ke atas para tabiin iaitu orang mengikuti para sahabat dengan baik yang mereka tidak menyimpang daripada sunnah dan mereka tidak uh, tidak tidak lari daripada sunnah bahkan sunnah itulah yang mereka ikuti dengan sunnah mereka berpegang di atas sunnah mereka memberikan walak dan juga mereka uh, kasih sayang dan mereka memberi, membuat permusuhan dengan sunnah tadi uh, sayang atau tidak berdasar pada itu uh, dan padanya mereka akan berhenti daripada sunnah uh, terhadap sunnah itu mereka membersihkan dan mereka mempertahankan dan kata semua jalan-jalan dan kata semua sesiapa yang menyusuri jalan para sahabat dan para tabiin dan juga mengikuti akan jejak mereka sehingga hari dibangkitkan adapun selepas semua itu ini Syekh Hafiz bin Ahmad al hakami kata ini adalah ringkasan ringkasan yang yang insya-Allah hebat dan juga bermanfaat yang besar faedah dan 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 juga menyuruh rezeki uh, kegunaan merangkumi ke atas kaedah-kaedah agama dan mengandungi usul tauhid yang diseru kepadanya oleh para rasul alaihi wasallatu diturunkan dengannya kitab-kitab dan tidak ada keselamatan bagi sesiapa untuk sesiapa dengan selain agama dengan selain ini untuk dia beragama mereka lain daripada usul yang kita bincangkan ni orang takkan selamat dan menunjukkan Uh, yang yang menunjukkan dan memandu kepada laluan laluan dan juga uh, jalan yang terang lagi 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 lurus serta uh, disiplin kebenaran yang nyata yang mana buku ni disalah ni akan menjelaskan akan okay, saya jelaskan dia kata dalamnya urusan apa perkara-perkara iman dan juga ciri-ciri iman dan apa yang akan menghilangkan kesemua iman ataupun bertentangan dengan kesempurnaan iman sebab kadang ada benda kita buat iman habis ada benda kita buat iman jadi kurang sempurna dan dia sebutkan kat sini kata saya sebutkan di sini semua persoalan diiringi dengan dalil supaya nyata uh, urusannya dan terang hakikatnya dan dan jelas akan jalannya dan saya ringkaskan dalamnya ke atas mazhab ahli sunnah ya yeah, dan juga ikut uh, dan juga uh, mengikut apa uh, dan juga pengikut-pengikut kepada ahli sunnah dan saya abaikan kata-kata ahli hawa nafsu dan juga ahli bina'ah. Kadang-kadang kita letakkan semua sekali kat situ pun... Tak elok jugalah. Bagi orang awam sepatutnya belajar yang benar dulu... Sebelum bincang tentang benda yang rumit. Ataupun benda kekeliruan. Namun dia kata... Kat sini... Kerana tidak akan disebut... Pendapat atau kata-kata... Yang ikut hawa nafsu ataupun ahli bina'ah... Kecuali untuk menjawab kepadanya sahaja. <tuh> <tuh> Serta untuk mengutus me, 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 melepaskan anak pada sunnah kepadanya dan uh, dan sebenarnya telah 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 apa telah berusaha untuk menyingkapkan uh, pendapat dan kata-kata uh, mengikut hawa nafsu dan juga bid'ah ni uh, imam-imam yang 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 besar sebelum dari kita lagi dia kata dan kekarang dalam menjawabnya dan menjauhkannya daripada karang-karang dengan apa dan jauhkannya dengan kadang karangan yang berasingan. so siapa nak bincang tentang masalah syubhat-syubhat ahli kalam ke uh, mu'tazilah ke murjiah ke apa itu ada kitab lain ada pun kita kat sini uh, tajuk kita lebih menumpukan kepada usul yang kita mesti pegang okey uh, dia kata kat sini uh, sedangkan dia kata walaupun begitu dia kata sebenarnya uh, dengan yang berlawanan kita kenal akan lawannya bila kita sebutkan yang contoh macam benda ni sedemikian kita tahu lawan dia bukan macam tu itu cukup lah, jadi maksudnya kalau dia kata sebut tentang uh, akidah yang benar akidah yang tak benar tadi uh, lawan dia tak ada lagi macam kita ada macam-macam lain tak ada okey dan akan uh, keluar dengan takrifan yang menggariskan memberikan garis panduan uh, dengannya sahaja apabila telah terbit dia banyak gambaran dia seperti apabila telah terbit matahari tidaklah perlu siang itu kepada dalil apabila terbit kita tanya apa bukti siang dah cerah hari ni uh, dia kata macam itulah keadaan uh, keperluan kepada menyebut apa-apa uh, yang syubhat tadi, macam tu. Dan apabila nyata kebenaran dan terang, uh, maka tidak ada sesudahnya kecuali kesesatan. Kecuali kesesatan. Dan dikatakan saya susun uh, buku ni, di atas jalan soalan uh, untuk menjelaskan kepada para pelajar dan mereka akan sedar. So, balik pada asal macam mana Nabi SAW uh, ajarkan, ataupun Jibril AS ketika nak ajarkan Islam, Iman dan Ihsan kan dia buat soal jawab dengan nabi sallallahu alaihi wasallam ni memang kalau kita belajar apa pedagogi ataupun apa ilmu belajar untuk mengajar atau perguruan ya kan? siapa belajar masuk tak perguruan dia dia belajar ilmu be belajar untuk mengajar jadi dia kata dalam buku tersebut dia kata cara terbaik mengajar adalah berlaku soal jawab bagaimana benda tu kita just bagi maklumat orang mungkin tak nak tangkap tapi bila kita soal dia mula tertanya eh apa jawapannya ha, Maka dia akan dia akan dia akan dia akan tumpukan kepada jawapan tersebut. tu dia buat soal jawab. Okey. Kemudian dia kata saya susulkan dengan jawapan yang menerangkan urus yang diterangkan urusan dengannya dan tidak samar-samar lagi selepasnya dan saya namakan kitab ini atau kitab kecil ini adalah musunnatil mansyurah panji-panji sunnah yang berkibar bagi etikot kumpulan yang selamat lagi dibantu oleh Allah Taala. yang menang dan Allah Ta'ala lah saya minta uh, uh, dengannya, Dengan buku ni uh, Mengharapkan wajahnya yang tertinggi Dan agar dimanfaatkan kita Dengan apa yang kita belajar Dengan apa yang dia ajar kita Dan dia, agar diajarkan kita apa yang bermanfaat untuk kita uh, Dan sebagai nikmat daripada Allah Ta'ala Dan juga sebagai kelebihan Sebenarnya Allah Ta'ala di atas sesuatu amat-amat berkuasa Dan terhadap hamba-hambanya Dia amat halus perbuatan Dan pengetahuan Serta amat luas pengetahuan Dan kepada Allah Ta'ala lah rujukan dan tempat kembali dan dialah tuan kita maka dialah sebaik-baik tuan dan juga sebaik-baik pembantu. Okey, sekarang kita akan mulakan kepada uh, isi kandungan buku ni eh. Baik. Soalan jawapan. Sin. Ma awwalu ma yajibu alal ibad. Apakah perkara yang mula-mula sekali wajib ke atas sekalian hamba? Apa benda yang mula-mula sekali wajib ke atas kita? Kita lahir-lahir ke dunia, kita tak tahu apa-apa tiba-tiba eh sedar kan? tadi apa kewajipan pertama? Jim jawapan awwalu ma yajibu alal ibadi yang pertama yang mula-mula sekali wajib ke atas sekalian hamba ma'rifatul amri alladhi khalaqahumullahu lahu mengetahui urusan yang Allah ciptakan mereka untuknya fungsi-fungsi buat fungsi. macam ni kan macam tadi mikrofon dia ada fungsi butang dia ada ni macam ni ada fungsi mana ada dalam tempat kita duduk ni tak ada fungsi Pintu ada fungsi, tombol ada fungsi, semua sekali ada fungsi. Tak ada satu pun tanpa fungsi. Demi kerananya dia dibuat. Macam, macam ni kan, botol lain ni kan. Apa nak macam tu, ada fungsi. So, soalan. Jadi, dengan sebab itu, dia kata kat sini, yang yang mula-mula wajib kat atas, hamba selain hamba adalah mengetahui perkara yang Allah ciptakan mereka demi kerana perkara tersebut. Fungsi-fungsi. Sebab apa tau? Sebab saya ingat dulu apa Syekh uh, guru kami Syekh Abdul Majid Azindani hafizahullah dia pernah ceritakan macam mana dia berbual dengan seorang pakar bedah. Dua pakar bedah ni dalam kalau di dalam masyarakat barat mereka ni banyak yang terlibat dengan uh, sains ni. Dia tak nak fikirkan berkenaan dengan uh, ketuhanan. Walaupun dia orang logik, dia orang logik. Maksudnya kalau benda tu ada dia akan ada jawapan, ada soalan lain. So, awal-awal lagi, dia kata kita ni tak ada Tuhan. Okay, cara nak afikan tak ada Tuhan tu, dengan tak ada matlamat. Tak ada matlamat. Apa purpose datang dunia? Tak ada. Sebab kalau kita cuba tanya soalan tu, kita kena tanya pada yang membuat kita. Sebab tak ada siapa tahu kenapa kita datang ke dunia, kecuali dia. Untuk apa? Sebab kalau kita kata, contoh, katakanlah kita kata, kita datang ni untuk uh, mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Ni satu part eh yang kita kena faham yang biasa orang akan jawab Berdasar surah uh, az-zariyat 56 rama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku ciptakan manusia dan jin cuma untuk abdikan diri kepadaku tapi dengar tengah-tengah seorang tu ibadat baik akhlak bersopan perintah tuhan semua laksanakan hak manusia dijalankan soalan dia mati tak mati Bukan maksud tengah buat kerja tak mati. Mana ada? Dekat dunia ni bukan orang jahat je mati. Orang baik pun mati. Dan mati tadi, dia masalah seorang macam kalau kita ada mikrofon ni, kalau tak berguna, kita buat apa? Dia rosak. Kita buat apa? Buang lah. Kita ganti yang lain. So, dia tak buat kerja dia. Betul? Kita tuan, tuan simpan. Buang lah. Okay. Jadi, pasal manusia mati ni macam dibuang daripada unit alam ni. So, soalan kalau orang tu fikir-fikir, dia tak jumpa jawapan. Fikir sendiri, tak dapat jawapan. Panggillah profesor mana pun yang hebat dekat dunia ni, duduklah ramai-ramai, pincang. -ramai, Takkan dapat jawapan. Sebab apa tahu? Sebab dia sentiasa akan ada macam, eh, kalau macam ni kenapa macam ni? Kalau macam ni kenapa macam ni? Dia akan ada persoalan macam tu. Macam tadi saya kata, kalau orang tu kata, jawapan paling biasa dijawab adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Saya tak tolak jawapan tu. Ha, tapi jawapan skema. Orang tu kadang, kadang jawab tapi tak faham. Bila saya bagi contoh, contoh macam Umar Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz, rahimahullah. kan dia adalah di antara pemimpin Islam yang sangat terkenal. Kerana zaman dia memerintah tu, punyalah adil, sampaikan, uh, panggil apa, duit zakat tu melempar ruah tak tahu nak buat apa. Cari orang tak kahwin, kahwin kan. Sampaikan adil lain melampau, kata apa. Kambing dengan sigala duduk sebelah-sebelah je. Punya aman. Tapi tuan, tuan tahu tak dia memerintah berapa tahun? Berapa tahun? Dua tahun je. Mana yang orang ceritakan tu, dua tahun sahaja dia memerintah Bukan lama pun. Jadi tengah-tengah dia buat kerja sebagai seorang pemimpin yang adil. Atau tak lah? Mati je dia. Seorang bapa yang baik. Dengan buat tugaslah sebagai seorang manusia yang mengabdikan diri pun Allah Ta'ala. Tapi Allah Ta'ala matikan dia. So kalau macam tu bila kita fikir balik Kita dapati Kita akan selasa, sentiasa terkeliru Atau tak faham dengan tepat Apa sebab kita datang Ke dunia ini Patut tu bila saya sebutkan Syekh tadi dia, dia, dia dia cuba nak fahamkan Sebab orang yang mengaji sains ni kadang dia tak nak fikir tajuk ni Dia fikir benda lain ni semua dia fikir Diri dia, tak fikir Diri dia tak fikir Jadi Syekh ni nak cakap Ada tujuan dan matlamat sebab bila dia ada tujuan dan matlamat, mesti ada pencipta. Ha jadi dia tak nak apa, apa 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 doktor tu pakai perubatan tak nak tak nak tak nak kata ada matlamat. Jadi Syekh ni pun kata dia kata doktor ni tangan kita ni ada guna tak? Mestilah ada guna kan. Ni dia lah ha. Ni guna dia. Sendi kulit mata kan kalau kita bilang kat badan kita kita ni gabungan uh, bermacam-macam daripada fung apa sistem sistem rangka kita, kita ada sistem saraf kita, pernafasan, penghadaman, apa lagi? Sistem aliran darah, sistem otot. Tahu tak kalau kita fikir balik dia asing-asing tau. Dia ada guna berasingan. Jadi Syekh ni kata macam tu. Dia kata ada guna tak ini ini? Dia kata, "Eh, kau cakap apa ni?" Dia ini ilmu. Dalam sains dia panggil ilmu fisiologi. Mana ilmu tugas-tugas anggota tubuh badan? Kau tanya macam ni buat apa? Syekh tu kata jangan marah, aku nak tanya je. Ha, lepas tu dia tanya dia, dia cuma nak tahu macam kau faham, engkau, engkau punya kefahaman dia kata ialah semua ni ada guna. Lepas tu dia kata soalan kedua. Soalan kedua, adakah benda-benda ni tadi, mata kita, telinga kita, hidung kita, lidah kita, gigi kita wujud untuk diri sendiri atau untuk bersama kita? Mana wujud tangan tu atas meja? Dia buat kerja dia tak? Dia buat tak kerja dia. Tangan ni tinggal atas meja. Tidak bersama badan kita. Dia ada kerja tak? Mata letak dalam cawan. Betul guys? Tak. Sistem rangka. Dia kata, eh, dia kata. Jadi profesor tu kata, eh, kau cakap apa ni? Takkan kita bawa rangka boleh manusia terhidup dengan tanpa otot, tulang sebagainya? Bawa apa? Bawa bawa saraf saja. Tak guna juga. Dia mesti bersama-sama. Ha, lepas tu Syekh kata, kalau macam tu soalan dia, yang ketiga adalah, yang kesemua ni Datang untuk apa? Kalau ini ada, guna, ini ada guna Ini ada guna Ini ada guna Ini ada guna Semua ada guna Soalan Yang kesemua ni Untuk apa? Kita tengok, -tengok, tengok Meja ni kan Dia ada kaki Dia ada dinding Dia ada sekian Dia ada tapak dia, dia keseluruhan dia Meja lah Macam rumah Ada pintu Pintu bukan dinding Dinding bukan tingkap Tingkap bukan atap Tapi bila gabungan tu ada ha, kerja kan So ada guna Lepas tu bila Syekh tu kata Ni kesemua ni apa guna ha, Dia kata ni falsafah Tadi ilmu Bila sebut satu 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 Dia kata ini ilmu Ini sains Tapi bila sebutkan Satu badan manusia ni untuk apa Dia kata ni falsafah Dia tak nak masuk dah Dia kata ni falsafah Semua orang ada idea masing-masing Boleh betul boleh salah Syekh ni kata masalah ni Degil eh ya? So dia kata Doktor, profesor Tu kasut kau pakai tu ada guna tak? Cuma bilang kasut-kasut. Oh dia kata pasti apa sih ada guna lah. Uh, apa guna dia? Ha, untuk tahan kaki daripada sejuk, daripada panas, daripada benda tajam, daripada sekian, daripada sekian, daripada sekian. Semua lah. Kan dia tu kasut. Lepas tu, Syekh tu kata, kalau kasut tak ada guna, tuan kasut tak apa guna. Takkan kan kasut ada guna, tuan kasut tak ada guna. Tahu eh? Kasut tak ada guna. Jadi, jadi, profesor tu diam. Jadi Syekh ni pun kata, aku pelik dengan tamadun kalian, korang orang kafir. Yang kalian ajar pada anak-anak kalian, kasut yang dipakai tu, yang digunakan oleh manusia tu, ada guna dan juga fungsi. Tuan kasut yang pakai kasut tadi, tak ada guna. Sebab kalau dia cakap ada guna je, dia kena cari pencipta yang menjadikan. Ha, itu sebab kenapa kat sini, bila, bila Syekh uh, Hafiz Al-Hakam Al ni diberikan tajuk ni, Wajib tadi adalah kita cari kenapa kita datang. Mengenal. Kalau kita tak kenal kita akan diam. Okay. Dan dan dia kata yang yang Allah ciptakan mereka demi mikranya. Dan Allah telah ambil kata mereka wa akhadha alaihimul mitsaq bihi. Dan Allah telah ambil kata mereka janji dengannya. Dengan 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 kenapa mereka diciptakan. Macam dalam surah Al-A'raf yang Allah sebutkan uh, tentang perjanjian yang diambil ketika alam roh. Dalam surah Al-A'raf dia orang tak nyatakan alas kepada manusia ni semua sekali. Allah Ta'ala keluarkan lepas Adam jadi, daripada lepas dia anak cucu dia, Allah Ta'ala persaksikan ke atas diri mereka sendiri sambil berkata, alas tubi rabbikum. Bukan aku Tuhan kalian. Bukan dekat aku. Tuhan kalian kohlu bala syahidna. Mereka semua berkata mengaku. Ini saksi. Demi kerana itu Allah Ta'ala ciptakan kita. Kita kena tahu. dan Allah Ta'ala utuskan dengannya, wa arsalabihi rusuluhu ilaihim. Allah Ta'ala utuskan demi kerana tujuan atau matlamat tadi rasul-rasulnya kepada mereka kepada manusia kepada sekalian hamba wa anzala bihi kutubah, kutubahu alaihim dan Allah turunkan dengannya kitab-kitabnya ke atas mereka wali ajrihi khuliqatid dunya wal akhirati wal jannati wan nar demi kerana matlamat itulah diciptakan dunia akhirat syurga dan neraka Pasal itu pengakhiran akan berlaku pasal kat sini yang ada kaitan dia tujuan kita jadi ini akan sampai ke syurga neraka tapi kat sini apa benda kita patut buat? Itu tujuan sebenar. Okey. Wa bihi haqqatil haqqah dengannya dihakikatkan segala yang yang hak. Wa waqa'atil waqi'ah akan berlaku lah akan waqi'ah kiamat. Terjadi kiamat pun kerana ia. Wa fi sya'nihi tunsabul wawazinu wa tatayarul suhuf. Dan demi kerananya akan ditegakkan timbangan amal. Timbangan amal kita akan tegakkan demi kerananya. Demi kerana matlamat kejadian kita. Dan juga di, dibentangkan ber, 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 apa, ber, apa berserakan atau berterbangan nanti lembaran-lembaran uh, amal akan dibuka satu demi satu demi kerana ini juga tujuan yang Allah telah ciptakan kita demi kerana ini wa fihi takunu syaqawatu dan pada matlamat kejadian kita ni kewujudan kita fungsi kita ni dengannya terjadi ke ke, ke kecelakaan kemalangan dan juga kebahagiaan dengan matlamat tadi kita mungkin bahagia, kita mungkin celaka. Wa ala hasbihi tuqasamul anwar dan di atas kada tujuan kejadian kita itulah akan diagih-agihkan cahaya pada hari kiamat nanti. Ini pernah Nabi Muhammad SAW ditanya oleh seorang Yahudi. Dia kata bila mana ditukarkan apa bumi bukan bumi dan langit dengan langit yang lain manusia duduk mana Nabi kata fi zulmatin dunia jis Uh, Nabi kata manusia akan berada pada kegelapan sebelum sampai kepada titian gelap. Yang kalau kita nak baca ni, buka surah Al-Hadid. Ada orang, orang ceritakan berkenaan dengan pergerakan hari kiamat nanti. Untuk bergerak ke syurga, semua orang akan dalam kegelapan. Dan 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 siapa yang diberikan oleh cah cahaya berdasarkan apa yang matlamat kejadian tadi. Yang dia tujuan tadi. Barulah macam itulah kadar cahaya dia dapat. Kalau besar, besarlah. Terang benar-benar. Kalau tidak, ujung jari lah ujung jari je yang cahaya tersebut yang akan keluar berdasar kepada banyak mana manusia tadi penuhi tujuan matlamat kejadian dia. Wa man dawaballabi yaj'alillahu lahu nuran dan siapa tak dijadikan Allah Taala untuknya cahaya, fama lahu min nur dia tak ada sebarang cahaya. Okey so faham kan ini soalan pertama. Okey. Sebab dia tak jelaskan lagi, dia cuma kata ada tujuan, itu kewajipan kita pertama kenal tujuan tersebut. Okey, apa tujuan berkenaan? Soal Ma huwa dhalika al-amru alladhi khalaqa Allahu ajlihi. Apakah dia perkara berkenaan yang Allah Taala ciptakan ciptaan demi kerananya? Ha ni boleh terangkan sekarang. Dia kata dalam Al-Quran kan Allah berfirman, Allah Taala Surah jap. Ini surah masalah dia tak ingat nombor surah. Dalam kita punya nota dia tak dia tak letakkan nombor ayat. Uh, jadi kita tak takut tak ingat. Alam dia. Lima puluh. Uh, sekejap. Alam dia. Sekejap. Nah, bukan. Ad-Dukhan. Ayat yang ke-38. Ad-Dukhan. 38-39. Awak tak nak katakan? Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Tidaklah kami ciptakan seluruh langit dan juga bumi dan apa di antara kedua-duanya secara main-main. Mana tak ada tujuan, tak. Just sengaja tak ada. Ada sebab. Ma khalaqna huma illa bil haqqi. Tidak kami ciptakan kedua-duanya itu langit dan bumi kecuali demi kebenaran. Walakin aktharuhum la ya'lamun tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Banyak manusia tak tahu. Nanti ujung nanti ada bukti ke dalil, ujung nanti akan diterangkan apa dia. Okey. Allah telah firmankan dalam Quran dalam surah uh, ayat 27. Surah 27. Allah tak nyatakan, "Wa ma khalaqnas samaa'a wal arda" wa ma bainahuma batila dan tidak kami ciptakan langit bumi dan apa di antara langit dan bumi secara batil secara sia-sia secara tak berguna tak zalika dhannul ladzina kafaru itu sangkaan orang-orang yang kafir dia sangka macam tu tapi bukan macam tu ya kami jadikan dia tak nyatakan dalam ayat. Jadi, kita dua tiga dalil. Memang tidak diciptakan kecuali dengan kebenaran tak diciptakan main-main, tidak diciptakan secara batil. Ada tujuan penciptaan tadi. Nah, Allah terangkan tujuan tersebut dalam surah uh, itu jiza uh, Jasiyah 22. Jasiyah 22. Allah orang tekan dan surah Al-Jasiyah 22 orang tekan wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq dan telah menciptakan Allah seluruh langit dan juga bumi dengan kebenaran. Kenapa? Orang tak kata walitujza kullu bima kasabat supaya dibalas setiap jiwa dengan apa yang dia kerjakan. Mana in the end apa kita buat dekat sini tujuan dia untuk di sana. Kita tengok apa, kita dengar apa, kita cakap apa, So Allah Ta'ala nak balas balik setiap jiwa dengan apa jiwa-jiwa tadi kerjakan. Itu tujuan yang telah cipta kan, ciptaan. Okay. Wahum la yazlamun, dalam kan mereka takkan dianaya sedikit pun. Kau tahu, -tahu dalam surat Allah zalzalah Zalah kan, semua kebaikan atau keburukan kita buat, walau seberat zarah sekalipun, akan dilihat hari akhirat nanti. Fama iya amal miskaw ala khairan ya rah. Fama iya amal miskaw ala dharatin ya Memang kita dicipta untuk sana, bukan untuk sini tujuan kita dicipta atau lebih tepat kalau kita kita buka tu adalah untuk ujian dan dugaan ujian dan dugaan nak jadikan kita berikan kita panduan tengok siapa yang nak dengar siapa yang ingkar itu sebenarnya okey dah tak nyatakan dalam surah az-zariyat 56 ni yang kita kata apa antara jawapan skema memang betul lah jawapan skema yang tak nyatakan wama khalaqtul jinna wal insa illa liak budun tidak aku ciptakan manusia dan jin melainkan untuk mereka mengabdikan diri kepadaku jadi hamba aku itu tujuan diciptakan so di kat sini memang tujuan yang dimaksudkan tu adalah pengabdian diri kepada Allah taala yang Allah taala uji dengan ketaatan dan Allah taala atang tegah kemaksiatan dan sejauh mana manusia tu berpandukan ikut kepada perintah dan larangan Allah taala itulah kadar dia di sana nanti itu nilai dia di akhirat nanti. Tidak ada lebih daripada itu. Tidak ada lebih. Tidak ada kurang daripada itu. Itu, itu yang asas pertama. So, soalan berikutnya. Soalan ketiga. Ma ma'nal abd. So, dia ini, Allah Ta'ala cerita kita untuk pengabdian diri. Untuk patuh perintah dia. Untuk dia test kita. Supaya nanti sampai ke sana, dia akan balas setiap jiwa apa yang dibuat. So, apa maksud penghambaan? Kehambaan. Yang kita sering sebut kita hamba Allah. Dia akan sebenarnya nilai Uh, pangkat manusia ni terbesar bukan datuk tan sri bukannya apa tun tapi ja jawatan terbesar atau pangkat terbesar yang boleh seorang manusia tercapai adalah hamba Allah. Kalau kita lihat dalam Al-Quran Karim bila Allah Taala sebut tentang kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam Contoh macam bila Allah Taala perjalankan dia daripada Mekah ke Baitul Maqdis dan naikkan dia pada seperti akhir apa pada pada malam tersebut untuk untuk apa menerima arahan solat Allah Taala gelar Nabi SAW dengan hamba. Allah Taala sebut dalam ayat pertama surah Al Isra, subhanallazi asra bi abdihi. Maksudnya Allah Taala yang memperjalankan hamba-Nya. Hamba-Nya. Dan bila Allah Taala turunkan kitab ke atas Nabi, ini mulia. Dapat wahyu sebagai nabi yang terakhir. Diturunkan kepadanya Al-Quran. Allah Taala sebut dalam ayat pertama surah uh, Al-Kahfi. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi Al-Kitab. Nampak? Sebenarnya puji bagi Allah yang menurun ke atas hambanya, kitab. Digelar. Tertinggi. Gelaran tertinggi itu adalah hamba Allah Ta'ala. So, jadi ubudiah tadi yang dimaksudkan. Lepas tu kadang, kadang ada banyak orang belajar mengenal Allah Ta'ala. kenal kenal makrifat lah hakikat. Tapi ujung-ujung pengabdian diri tak ada. Kita tanya apa, apa hasil? Dia, dia zikir atau dia kata macam dalam hati ni berkilau-kilau. Macam berlian. Saya kata lepas tu buat apa? Kita kenal Allah Ta'ala Betul, buat apa? Sebab ni Tajuk kenal Bukan tajuk asal Kenal Allah Ta'ala Untuk abdikan diri Kepada dia Untuk kita Ikhlaskan amal Untuk kita buat Apa yang diperintahkan Tinggal yang dilarang Itu tujuan sebenar Kita belajar kenal Allah Banyak orang masuk Ilmu bukan-bukan ni bukan, eh? Belajar-belajar kenal Lepas tu Kita tak buat kerja Cerita kenapa? Alah macam Kita kenal ketua polis negara lah ustaz Bila kita kenal ketua polis negara Kita langgar lampu merah pun Uh, orang tak bising. Hmm. Itu dulu. Kalau sekarang ni, tangkap kamera ni orang, oh, kena dakwa juga. Kan? Tak boleh lah zaman dulu. Yelah macam lepas-lepas kan orang senyap. Sekarang kan semua banyak kereta ada kamera. Lepas tu orang pun ambil video tu, upload. Lepas tu, netizen kecam. Kecam, kecam, kecam. kecam. Polis nak tak nak, kena buat apa? Cari lah. Zaman dulu, memanglah kadang-kadang orang buat kereta kurang hajar, sekat orang Sengih-sengih je. Sekarang jangan buat. Tapi ya sebenarnya kalau ikut pada seorang beriman, pengawasan manusia ni tak setinggi pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala. Hukuman manusia tak setara hukuman Allah Subhanahu Wa Taala. Yang patut kita takut adalah Allah Taala bukannya manusia. Tapi dah terbiasa kan dengan perangai. Tak nampak, tak hirau. Tak nampak, tak hirau. So kita sibuk dengan yang kamera ni tadi. Sedangkan Allah Ta'ala punya pembalasan Kalau kita buat penganayaan Zalim pada orang Bahkan Nabi sebut dalam hadis Nabi kata Al-zulmu al zulumatu yawmul qiyamati Kezaliman Kezaliman adalah kegelapan Kegelapan pada kiamat nanti Mana siapa makin zalim Makin gelap lah akhirat dia Makin tak ada cahaya lah Untuk dia bergerak di, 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 di mahsyar nanti Untuk dilintas di, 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 di sirot Takkan ada cahaya untuk dia Nabi kata Al-zulmu zulumatu yawmul qiyamati Kezaliman adalah kegelapan-kegelapan pada hari kiamat nanti. So basically, ya kita, kita buat benda manusia takut dah. Sama sekarang kan, viral. <laughs> Nombor kereta viral. Kan? ini, ini perasan betul. -betul. Tapi Allah Ta'ala lebih patut kita, kita tumpukan. Soal ala kulihan, okay. apa itu maksud hamba? Okay. Ma abdu, apa maksud? Hamba. Jawapan, Jim. Al-abdu, dia bagi dua pengertian. Eh? Al-abdu, In urida bihil mu'abbadu uh, mu ay mudhallalul musakharu fahuwa ma'na, makna li lijaib makhlukat. Hamba ni, kalau dikendaki dengan maksud dia, yang di yang dikuasai, yang di, yang dipergunakan. Mu'abbad. Maksudnya orang kita dalam, dalam, bahasa Arab ni, bila jalan tu, dielokkan, dipakai untuk orang ramai, dia panggil tarik mu'abbad. Yang orang semua akan lintas, pijak atas dia. <laughs> kita pijak atas dia. Ha, itu jalan yang, dia. dia panggil mu'abbad yang sedia yang diper, yang yang direndahkan yang dipergunakan. Maka kalau ini maksud yang pertama ni dengan pengertian yang ini ayat ini dia meliputi semua makhluk. Semua makhluk adalah hamba Allah. Okay. Daripada alam-alam atas yang duduk pada para malaikat, langit-langit dan juga bumi, ke okay. alam-alam bawah bawah tanah sebagainya. Tak kira daripada yang berakal atau tidak, basah atau kering, bergerak atau diam, ha, robbin rob, rob wayabsin Mutaharikin wa sakinin Bergerak ataupun diam Zahirin wa kaminin Nyata atau tersembunyi Mu'minun uh, mu'minin wa kafirin Beriman ataupun kafir Birrin wa fajirin Baik ataupun jahat Wa gairu dhalika Semua tu Semua sekali adalah Hamba Allah Atas maksud Yang dikuasai Yang dipergunakan Yang diperjalankan Yang Allah Ta'ala Kawal Maka semua hamba Allah Al-kullu makhlukun lillahi azza wa jalla Jadi semua yang kita sebut tadi Semua makhluk milik Allah Azza wa Jalla. Marbubun lahu, ditadbir. Diurus oleh Allah Ta'ala. Musakhoran bitaskhirihi, diperjalankan, dipergerakkan dengan pergerakan yang Allah Ta'ala tetapkan. Yang kita tak perasan ni, macam badan kita. Membesar ke, tua ke, mana kita kita jaga. Kita nampaklah matahari bergerak, langit bergerak, apa, bintang bergerak. Kita tak nampak badan kita, sel-sel badan kita ni Allah Ta'ala gerakkan. Bukan kita yang kawal. Ada orang kita tak tengok, eh, kita tak jumpa dia setahun. Tengok ke tahun depan, eh asal aku tua sangat. Faham tak? Sel badan dia untuk berkedut tidak tidak bukan kawalan dia. Makanlah ubat apa pun, akak-akak. Makanlah ubat apa pun. Ha, sapulah lotion apa. Kita tak boleh sekat apa yang telah gerak tentukan untuk badan kita. Sebenarnya. Jadi, kita dia tak boleh kawal. Yang kawal kita untuk bertambah makin lemah atau bertambah makin tak ada tenaga, Allah Ta'ala lah. Allah Ta'ala lah. Okay, uh, Mudabbarun bitadbirihi. Dita, diurus dengan petakbiran Allah Ta'ala. Ha, jadi ini pengertian awal. Semua adalah hamba Allah. Walikulli minha rasmun yakifu alaihi. Dan untuk setiap daripada makhluk Allah Ta'ala ni, ada garisan yang dia akan terhenti padanya. Ada laluan yang Allah Ta'ala tetapkan. Wahadun Yantahi ilaih. Dan ada batasan yang dia akan berhenti hujung tu dekat situ. Tak ada siapa yang kekal, tak ada. Semua ada batasan dia. Kullun yajri li ajalin musamma semua bergerak kepada tempoh yang tertentu laa tajawazuhu mithqal dzarratin dia tak akan mengatasi ketentuan tanah tadi walau seberat zarah pun dia sebut mithqal dzarratin ni maksud asal dia adalah semut merah kecil yang kita jalan kat badan kita tak rasa zarah tu maksud dia asal semut merah kecil zaman kita je terjemah pada atom ha ni jaga eh laman dulu punya terjemahan lain makan habuk yang kita tepuk kat meja ni naik terbang ah ha, ni zarah semut yang jentas badan kita yang kita tak rasa tu zarah asalnya. Zaman tu itu. Zaman kita sekarang, kecil kan? Kita atom. Lagi kecil daripada benda sekian. Itu itu terjemahan kita lah. Yang pentingnya kita fahamkan benda tadi, walau sekerik, se sehalus mana pun pergerakan dia, takkan terjadi kecuali dengan pertakbiran Allah Ta'ala. Yang tak sebut dalam surah Yasin, Dhalika takdirul azizil alim. Itu adalah ketentuan Tuhan yang maha perkasa lagi maha mengetahui. Wa tadbirul adli al-hakim. Dan itu adalah pertakbiran yang amat adil. Lagi amat bijaksana dia amat adil, amat bijaksana. Ha, tidak ada sebarang kesilapan dekat situ. Dan semua bergerak dengan qadar Allah Taala nanti tajuk depan kita tengah belajar lagi tajuk ni. Dan wa in ah ha, gitu tu poin pertama. Maksudnya semua yang ada ni semua Allah Taala yang jadikan. Semua dia dia makhluk dia, semua hamba dia. Semua hamba Allah. Gitu pengertian pertama. Tapi dia kata wa in urida bihi dan jika dikendaki dengannya dengan kalimah Ab uh, abd itu al abidul muhibbul mutadhallilu hamba penyembah yang mencintai yang merendahkan diri dia itu kepada Allah ha, maka khassa dhalika bil mu'minin maka kalimah hamba dekat sini macam yang nabi dapat dikhususkan untuk orang beriman sahaja hamba Allah dipanggil sebagai hambaku banyak orang kata abdi undur li abdi ha, dipanggil hamba tu itu gelaran paling mulia bila hamba tadi ialah makhluk yang Memang dia dia mencari untuk mendapatkan keredaan Allah Ta'ala. Sebab so, okay, ini khas untuk beriman. Hum ibaduhul mukramun. Mereka yang beriman ini adalah hamba-hamba Allah Ta'ala yang mulia. Wa awliyahul muttaqun. Dan juga, mereka adalah orang-orang lindungan Allah Ta'ala. Wali-wali Allah, orang lindungan Allah Ta'ala. Al-muttaqun yang bertakwa. Al-ladhina la khawfun alaihim. Walahum yahzunat. Jadi ketakutan kat atas mereka, mereka takkan bersedih. Yang Allah Ta'ala sebutkan contoh dalam surah Uh, Yunus ayat 62 63. Orang katakan ala inna Aulia Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ketahuilah wali-wali Allah. Yang orang kita sekarang macam banyaklah untuk belajar-belajar apa masuk tarikat masuk apa nak jadi wali Allah. Ni benda ni cerita dia bukan orang lain. Saya saya kecil pun macam tu juga. Dok tengok cerita wali-wali Songo. Semua nak jadi wali-wali Allah. Semua nak jalan atas air. Semua nak terbang. Semua nak... Uh, jadi problem dia, adalah Allah Taala terangkan dah siapa dia yang dikatakan wali Allah. Allah Taala kata, "Ala ketahuilah inna auliya Allah wali-wali Allah itu la khaufun alaihim." Tiada ketakutan ke atas mereka untuk masa depan apa jadi. Dia tahu Allah Taala janji apa untuk dia. Dia tak takut, tak bimbang. Walahum yahzanu kita akan bersedih pada apa yang telah lepas. Okey, siapa mereka? Ayat berikutnya kata, "Alladzina amanu." Mereka adalah orang-orang yang beriman. Wa kanu yattaqun dan mereka bertakwa. Mukmin yang beriman bertakwa itulah wali Allah. Bukan keajaiban yang kita cari. Sebab balik pada asal kejut keajaiban, orang kata wali tu kena baling batu tak kena. Nabi kena baling batu kena. Pergi Taif, darah kepala. Dalam perang Uhud, patah gigi. Luka kepala. Kaki tumit pun berdarah. Tu Nabi. Nabi Allah. Jatuh kuda. Jatuh, dijatuhkan kuda. Melecit badan. Para sahabat. Yang mungkin tak ada siapa boleh kata. Tok Guru lagi tinggi daripada para sahabat. Macam Umar Mahathab. Mati kena tikam. Salat subuh dia takbir. Allahu Akbar. Datang kawan apa. apa apa, apa Abu Luluh Al-Majusi. Hamba bin Mughirah bin Syubah. Dia pun tikam Umar dia kata pisau tu tiga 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 mata. Macam tu. Dia tak racun, dia robek perut Umar. Buat tumbang, Umar tumbang. Kita wali kita yang main-main ni. -main. Paling batu tak kena kan. Apa semua tak tak kena. Yang ini para sahabat Nabi yang tak ada siapa boleh kata guru saya, tok syekh saya lagi bagus daripada Umar. Tak ada siapa boleh cakap. Tapi para sahabat Nabi Uthman bin Affan menantu Rasulullah. Pemburu tak masuk rumah dia, tetak dia mati. Mati. Dibunuh dalam rumah dia sendiri. So kalau kita fikir kita macam tu kan? Ali bin Talib mati dibunuh juga. Macam mana? Ha, sebab tu kita kena jaga, jaga sikit. Pasal kadang, kadang wali Allah tadi kena faham dengan konteks yang kita insya Allah nanti akan terangkan lagi. Baik. Soalan. Okay, kita dah tahu dah hamba yang dimaksudkan tu adalah hamba yang memang nak tunduk pada Allah, cinta Allah ikut perintah Allah Ta'ala. Inilah hamba yang dimaksudkan. Yang kita nak Uh, demi kerana yang Allah ciptakan kita. Baik. Soalan, mahiyal ibadah. Apakah itu ibadah? Ha, dia masuk pula, apa itu ibadah? Jim jawapan, al-ibadah tu, ibadah itu adalah, hiya ismun jami'un di kulli ma yuhibbuhullah wa yardah. Dia adalah nama yang menyeluruh. Nama gabungan. Yang menghimpunkan setiap apa yang Allah sukai dan reda'i apa Allah suka kita buat, Allah reza kita buat, itu ibadah. Yang, yang dia, dia adalah, minal-akwal, daripada kata-kata, yang Allah suka kita sebut. Wal-akmaliz zahirati wal-batinati, amalan yang zahir hingga batin. Amalan zahir tu, badan kita, solat, puasa, zak, uh, apa, puasa haji, eh. kita punya ibadat badaniyah, jihad, uh, makruf, nahi mungkar. Eh. Yang nyata ataupun yang dalaman, yang batin. Yang ni, takut Allah, harap Allah okay, bimbang penghantian Allah Ta'ala ke atas kita okay, ni dalam hati ni amalan ni yang batin wal bara'atu mimma yunafi dhalika wa yudaduhu dan serta ibadat ni adalah berlepas diri daripada apa-apa yang bertentangan dengan itu dan juga berlawanan dengannya dengan apa dengan apa yang Allah tak sukai dan redha'i Allah tak suka tak redha kita kena buat di opposite itu nama dia ibadah jadi kalau kita kata dia kata tadi mana urusan kata-kata kita dalam ibadat, solat yang Allah tentukan atau kata-kata kita dalam masyarakat. Dua-dua boleh -dua jadi ibadat. Asalkan dia masuk pada benda yang Allah sukai, redai, maka dia termasuk sebagai ibadat. Okay. Soal, mata takunul amalu ibadatun. Mata takunul amalu ibadatan. Bilakah terjadinya sesuatu amal tu ibadat? Jim, jawapan. Ida ak, ida ukmila fihi syai'an. Satu-satu amal tu jadi ibadat. Dan kita sebutkan semua orang suka redha dah jadi umum sangat. So, jadi, bilakah satu benda jadi ibadat? Dia kata, bila disempurnakan padanya dua perkara. Wahuma dan dua perkara tadi adalah, pertama, kamalul hubbi. Kesempurnaan cinta. Sempurna cinta. Kedua, wa ma'akamalil ma ma zulli. Dengan kesempurnaan ketundukan kepada Allah Taala. Sebab so, aja Allah sebut dalam Quran dan surah Al-Baqarah kan. Beliau tanya ini dia pasal sebut tentang masalah cinta. Tanya tekan, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Orang-orang yang beriman lebih dahsyat cinta mereka kepada Allah. Sebab so, dia ada orang, -orang beriman ni bila dikata dia kata dia, dia dia jadi mukmin ni uh, dan dia dikira sebagai hamba Allah Taala bila ada cinta kepada Allah Taala. Dia tak boleh macam apa... Macam kita... Hubungan kita dengan Allah Ta'ala... Macam bos dengan... Dengan, dengan pekerja je... Bos pekerja... Kerana ni tak bagi al kan... Tak bagi apa... Tak, tak apa... Kita tak suka bos kita... Tapi... Pasal kalau tak ikut cakap dia nanti... Tak dapat gaji... So kita buatlah... Apa dia suruh... Ha, tapi... Tak ada sayang... Awak sayang bos awak... <tuk> ha, itu tak boleh... Kena ada... Kesempurnaan cinta... Dan demikian juga... Allah Ta'ala nyatakan... Berkenaan dengan... Apa... apa, apa ketundukan kepada Allah Ta'ala... Allah Ta'ala firman kan innal ladina min khasyati rabbihim musyfiqun innal ladina min khasyati rabbihim musyfiqun semuanya orang-orang yang mereka yang beriman ni surah dan surah al muminun -Al, al ayat 58 apa yang dia kan dan sungguh orang beriman yang berjaya itu adalah orang-orang yang mereka dalam ketakutan terhadap Tuhan mereka mereka berasa lemah Maksud dia lemah tadi, rendahlah. Rendah diri. Bila orang tak perintah apa, dia tak ada dia rasa lawan. Yang ya, kadang, kadang kita melawan ni bila kita rasa tak rendah diri lah. Suruh buat, Ustaz. Suruh sekian, Ustaz. Tapi kalau kita rendah diri kepada dia, dia kita tak akan buat. Okay. Dan Allah Ta'ala, waqad jama' Allah Ta'ala baina dhalika fi qawli. Allah Ta'ala gabungkan. Gabungkan kesempurnaan cinta, kesempurnaan uh, juga apa, dan ketundukan dalam firman Allah Ta'ala surah Al-Anbiya ayat 90. Allah Ta'ala nyatakan, innahum, sehingga mereka itu para Nabi Allah Ta'ala ni. Allah Taala lantik mereka sebagai utusan-utusannya. Kanu yusariuna fil khairat. Mereka dahulu bersegera kepada kebaikan. Cepat-cepat pada kebaikan. Wa na raghaban wa Dan mereka berdoa kepada kami, menyeru kami dalam keadaan raghaban, yakni ingin, mahu, cinta. Wa gerun, takut dan juga tunduk. Ini sifat para ambiak wa kanu lana khashiin dan mereka dahulu kepada kami bersifat khusyuk mereka sentiasa menunggu dan menanti akan apa yang diarahkan eh, bagi tazan juga eh, ya azan dulu kita baca sikit lagi kemudian kita berhenti baik wallahu alam ya dulu

Alhamdulillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Baik Jadi kita faham kan eh? Jadi uh, bila kita sebut tentang uh, Amalan jadi ibadah Bila dibuat benda berkenaan A. Kena cintakan Allah Ta'ala Kedua kerana ketundukan kepada Allah Ta'ala Dua-dua tapi kedua-dua -dua ada uh, Ulang balik Kita bukan uh, Panggil apa Letak ketundukan kita dengan Allah Ta'ala Macam pekerja dengan bos Bukan Demikian juga tak boleh letak macam anak dengan bapa. Ini macam Yahudi lah. Dan sekali dia kata Allah sayang macam anak, dia tak ikut langsung perintah Allah Ta'ala. Abah kan, marah mana pun takkan nak buang. Ha, dia, fikir macam tu. Ini bahaya dia. So, dua sudut tadi, kedua-dua kena ada. Okay? Kesempurnaan cinta, kesempurnaan ketundukan. Dia bukannya cinta saja tanpa tunduk, bukan tunduk tanpa cinta. Tak boleh. Okay. So, soalan berikutnya. Ma'alamatul mahabbatil abli rabbahu azza wa Jalla. apakah tanda kecintaan hamba terhadap tuhannya yang maha perkasa lagi maha agung apa tanda seorang hamba tu cinta Allah taala okey jawapan alamatu zalika tanda itu adalah ayuhibba ma yuhibbuhu Allah taala bahawa dia mencintai atau menyukai apa disukai oleh Allah subhanahu wa taala apa Allah Ta'ala suka dia suka apa Ta'ala kata dia suka orang benar Orang sabar. Orang bertakwa. So, dia kan sukalah. Perkara-perkara tersebut. Orang bertaubat. Yang kadang ada orang tu, dia tak suka orang bertaubat. orang bertaubat, lah, terlepas pula. Kalau baca dongkang tu kan bagus. Kadang ada orang tu kata, macam mana dia boleh bertaubat? Ha, tak boleh tu. Kalau orang bertaubat, kita patut suka. Kan kita benci pula. Ini pelik lah kan. Jadi, jadi apa Allah Ta'ala suka, dia kena suka. Dan dia kena benci apa Allah Ta'ala murka. Kalau tak suka, kita kena benci. Jangan ada orang kata zaman kita sekarang ni kan. Apa ada ada gerakan apa LGBT dan sebagainya kan. Benda Allah murka. Allah Ta'ala laknat. Datang kita tiba-tiba macam, Ustaz tak boleh lah. Kita kena hidup majmuk masyarakat. Kena Tak, tak boleh lah marah. Tak boleh benci. Lah, kalau tanya kita, kita kata tak suka lah. Tak kata suka juga. Macam baru ni kan bila apa? Apa, beberapa negara Arab haramkan filem Benda dia nama filem ni, tak ingat ad, uh, ha? Doctor Strange ha? Pasal ada adegan Satu je babak Babak tu bukan babak pecium Babak di mana pelakon Apa apa korang yang heroin tadi Dia ada dua mak Dua mak kalau poligami tak apa Faham tak? Macam ada orang tu dia kata dia, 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 dekat US lah kat mana Cikgu tanya Awak ada berapa Budak tu kata saya ada dua mak Cikgu tu pun ingatkan Budak ni bapak mak dia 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 lesbian Oh dia kata baguslah Muslim tapi ada lesbian. Sekali rupanya maksud budak tu adalah di, bapa dia kahwin dua. <laughs> ada mak satu, mak dua. Itu yang betulnya. Ha, tapi ala kuliah ni benda berlaku. Dua mak dan sebagainya. Jadi diharamkan. Saudi Arabia, Mesir haramkan. Diorang bagi tahu kepada Disney untuk buang. Tak tak perlu pun. Faham tak? Tak perlu pun adegan berkenaan atau potongan. Tidak, tak, tak, tak ada kaitan pun dengan tumbuk-tumbuk, lompat-lompat, terbang-terbang tak ada kaitan. Tapi dia masuk, selitkan juga. Untuk normalisasi panggil. Untuk supaya orang ramai rasa maksiat itu tak apa. Nah, ini masalah sebab kita kena ada benci kepada perkara tersebut. Tak boleh kita kata macam, eh tak apalah. kubu masing-masing. Eh tak boleh. Dan kita tahu orang beriman, nilai kita ni sebenarnya adalah pada sifat kita amar ma'ruf nahi mungkar. Kita adalah umat terbaik yang sebab itu. So tak boleh kita macam, tak apalah. Ha, tak boleh. Kena ada dalam diri kita, tak suka benda Allah Ta'ala benci. Fa yatabathalu awamirahu maka manusia tu orang beriman tu hamba tu dia akan mencontohi melakukan perintah-perintah Allah Taala wa istanibu manahihi dan dia akan jauhi larangan-larangan Allah wa yuwali dan dia akan berikan sokongan kepada orang-orang yang Allah jadikan sebagai yang kita sebut tadi beriman bertakwa wali Allah kan orang yang dikira wali Allah orang yang beriman bertakwa dia mesti juga beri sokongan pada orang berkenaan. Saya ingat dulu ketika mana kita tahu ada, ada apa. Macam kita sekarang, Zakir Naik. Dr. Zakir Naik. Dia bekerja untuk Islam. Menyampaikan agama. Lepas tu kita sokonglah dia. Datang pula Muslim. Ada kata macam patut hantar balik. Macam mana kita boleh ada perangai macam tu? Pasal kat sini. Cinta. Tanda. Menunjukkan orang tersebut. Tidak ada hati dia cinta kepada Allah Ta'ala. Dia tak ada pun melindungi. Memper, memper, atau beri sokongan kepada orang yang Allah Ta'ala uh, wali kan wa yu'adi a'dahu dan tak musuhi pula musuh-musuh yang Allah Taala suruh benci. Dia tak kisah, eh tak apa musuh, tak apa. tak boleh. Walidha kana awthaqu ural iman. Kerana ini seteguh-teguh ikatan iman. Nabi pernah sebut dalam hadis baginda SAW, awthaqu ural iman. Seteguh-teguh ikatan iman adalah al-hubbu fillah. Cinta kerana Allah. Wal-bughdu fihi atau bughdu fillah. Benci kerana Allah. Kenapa benci? Kerana Allah. Kenapa sayang? Kerana Allah. Ini adalah ikatan paling besar. Maksudnya manusia tu, dia tak ada preference diri dia. Bila dia tak suka, sebab Allah Ta'ala tak suka. Sebab Allah Ta'ala tak suka, maka dia tak suka. Dia sayang sebab Allah Ta'ala sayang. Ha, itu betul. Yang kata bukan kita buang sifat apa kebapaan kita, keibuan kita, tak. Tapi maksud dia dalam, dalam masalah nilaian. Ya, nilaian. Sebab kita lihat benda ni, ini yang diangkat mana mana para sahabat Nabi SAW dahulu, mereka ada keluarga yang bukannya Islam. Dia orang takkan lebihkan keluarga dia yang tak Islam tadi ke atas sahabat sahabat dia yang yang yang, yang Muslim. Orang kata ini anak darah daging kau. Ya. Tapi ini adalah yang Allah Taala jadikan aku saudara dia. Orang kata innamal mu'mina ikhwah. Ini ikhwah yang lebih kuat daripada yang lain. Orang kata macam tak sangat. Iyalah kena tak dengan Islam. Tak asuk dengan apa lagi ketaksuban itu dengan sepenuhnya arahan Allah Taala kita patuh. Itu tanda benar. Okey. Soalan seterusnya. Bila kita dah kata macam tu, so dia kata bimada urif arif arif abdu ibadu ma yuhibbu Allah wa yardah. Dengan apakah mengetahui atau mengenali sekalian hamba apa yang Allah Taala sukai dan apa yang Allah Taala redai? Ada kita kata kita, ibadat adalah apa yang Allah Taala sukai dan redai. So macam mana awak nak tahu? Benda yang orang tak suka, orang tukar. Kadang-kadang manusia suka mereka. Terjun tanggalah, buat inilah, golek-golek. Eh, -golek. kan, macam tu tengok macam apa, macam apa dalam masyarakat Hindu kan. Bila diorang bernazar. Ya ni pun, teri pusam tu diorang bawa tu. Diorang nazar. Kalau mak dia yang sakit ni sembuh, dia akan bawa benda tu setiap tahun. Dia akan botak kepala dia pada hari berkenaan. Dia jalan mungkin apa? berlutut saja sepanjang perjalanan berapa kilometer. Semua tu dia sangkakan akan meredaukan kepada kepada Tuhan ataupun apa dewa yang dia dia disembah. Ha, jadi kalau kita pula umat Islam jangan ada perangai macam tu. Sebab so, kat sini jawapan dia. Macam mana kita nak tahu benda Allah Taala suka dan tak? Jawapan jim arafuhu. Mereka hamba-hamba ni mengenal akan apa Allah sukai apa Allah redai taala rusula dengan perutusan Allah Taala akan para rasul. Rasul datang dan kita kenal. Wa inzalihil kutuba amiran bima yuhibbuhu Allah wa yardahu lahiyan amma yukrihu yakrahu wa yabah yang dan ke kitab yang memerintahkan dengan apa dia disukai oleh Allah Taala dan diredai melarang daripada apa yang dibenci Allah Taala dan Allah Taala tak suka enggan dibenci dan juga tak disukai wa dan dengan itulah dengan diutuskan rasul-rasul tadi turunkan kitab qamat alaihim hujjatuhul damirah tertegaklah ke atas sekalian hamba hujah Allah yang paling atas yang paling kuat pasal orang tak boleh kata aku tak tahu kan kita tahu mana saya tahu kan lahir-lahir bapak sembah sami bapak-bapak eh, sembah berhala dia ayat kena orang kata kan sembah berhala macam nak beriman lahir-lahir masyarakat memang beramal dengan khurafat benda ni bukan baru saya ingat dulu waktu kami waktu dekat Yasin Taklim ada seorang penceramah daripada Australia dia cerita ni, ni yang, yang sesat lah Muslim tapi sesat. Dia kata apa? Dia ceritakan pengalaman hidup dia. Dia dah jadi pendakwah di Australia. Dia asal daripada, daripada India. Dia kata keluarga dia, kampung dia, tiap-tiap tahun, bila hari raya, bukannya bagi makan orang, bukan ajak orang. Tak, pergi kubur. Menasyid kat kubur. Allahu, Allahu, Allahu. Dia kata, berterusan perbuatan kau keluarga dia ni, sampailah bapak dia pergi belajar dekat Madinah. Baru dah bapak dia balik belajar tu Bapak dia kata ini salah, ini salah Baru, baru tinggalkan Dia kata kampung dia baru tinggalkan perbuatan tersebut ha, Ini kadang-kadang benda macam tu Yelah, Tapi nak kata Allah Ta'ala beri hidayah Cuma orang tak sedap Dan hidayah tadi Diwakili pertama sekali oleh para Rasul Contoh ajaran Rasul tadi kita kena tengok Sebab dari situ Pasal Allah Ta'ala tegakkan hujah Wa zaharat hikmatuhul balighah dan nyatalah akan muncul, akan teranglah, jelaslah hikmah Allah Ta'ala yang amat-amat kuat. Allah Ta'ala firman dalam surah An-Nisa ayat 165. Allah Ta'ala nyatakan, Rasulan, Rasul-Rasul, Mubashirin wa mundirin, yang datang untuk beri berita gembira, beri peringatan. Li'alla yakuna linnas Allah hujjatun ba'dar rusul, supaya tidak ada ke atas manusia, ke atas Allah, sebarang hujah lepas daripada diutuskan Rasul. Kalau Rasul datang, tak ada siapa boleh kata, saya tak tahu. Sebab kalau tak puas hati dengan Rasul tu punya bukti, belajar. Sebab so, Allah Ta'ala tak akan jadikan kita tanpa panduan. Ulang balikkan kita daripada asal pembicaraan kita dari tadi. Memang kita ni ada matlamat, matlamat tujuan. Allah Ta'ala beri kita penglihatan pendengaran dan akal. So kita disuruh nilai. Duduk diam macam tu. Dah, takkan nak ubah bang. Atuk nenek kita buat macam ni. Takkan nak tukar. Tapi Nabi Muhammad tak ajar macam tu Yelah Itu Nabi Muhammad Ni atuk nenek kita <laughs> Kadang orang tak kisah ni Dia cakap dia tak fikir Dia tak fikir pun Apa yang jadi ni Ni jaga-jaga sikit Jadi Rasul datang Untuk apa? Tidak ada untuk manusia Ke atas Allah sebarang hujah Selepas Rasul-Rasul datang Tak ada hujah jadi, Itu tujuan dia Sebab tu dia kata Apa Allah nak kita buat Al-Ta'ala suka dan redha Tengok pada Rasul Tengok pada Rasul Daud al-Firman kan dalam surah uh, Ali Imran ayat, ayat yang ke 31, "Qul". Katakan hai Muhammad, "In kuntum tuhibbun Allah, Kalau kamu semua cintakan Allah, fattabi'uni, ikutlah aku." Itu ikutlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa balasan dia? "Yuhibbukum Allah." Allah akan cinta kamu balik. Cinta berbalas. "Wa yaghfir lakum dhunubakum." Allah akan ampun untuk kamu dosa-dosa kamu. Wallahu ghafur yang Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ha, ini jelas. Allah Taala tekankan ini ikut Nabi dapat cinta Allah Taala. Banyak orang mengaku cinta Allah tapi tak ikut Nabi. Memang dia kata ujian paling berat sebenarnya. memang paling berat pada manusia ni bila uh, Nabi tunjuk tapi dia masih lagi macam ni berapa tahun bulan lepas. Kan Nabi kalau Nabi pergi kanan, tok guru kiri saya ikut tok guru. Ayat macam tu kan. So, sedangkan dia tajuk dia nak ikut tok guru, kenapa tok guru pergi tanya? Tapi dalam konsep masalah sufism, kita kena sangka baik guru kita. Anggap guru kita ni tahu semua. So macam mana anak murid akan tanya, Tok, kenapa kita kiri? Kan Nabi pergi kanan. Soalan ni tak akan keluar. Soalan ni tidak akan keluar. Sebab alasan dia adalah guru tu tahu. Soalan ni lebih daripada Nabi ke? Ini kita jaga. Kalau ada kata, kata tapi guru ni ulama. Saya kata, kita ulama yang paling besar kita kena ikut lepas Rasulullah adalah para sahabat. Bukannya Ini ulama. Zaman sekarang orang masuk persatuan ulama jadi ulama. Ha, itu tak tak jadi. Yang dimaksudkan adalah siapa ikut paling dekat dengan Nabi. Para sahabat lah. Lepas tu kalau ada kata orang macam kita sebut tadi kan. Tak ada siapa boleh berani cakap guru saya ni banding Abu Bakar guru saya lagi best. Tak boleh. Takkan boleh lafaz mulut dia keluar. Sebab apa? Sebab so, para sahabat lah orang-orang yang mesti diikuti dan dicontohi. Lepas tu Imam Syafi'i rahimahullah, uh, bila dia uh, baca, uh, dia, dia, tafsirkan uh, ayat 155 surah An-Nisa. 115 eh, surah An-Nisa. Uh, surah an surah Nisa 115 Saya nak pastikan nombor ayat Dia, Ayat kita ingat Tapi lupa nombor okay. Okey kan ayat 115 surah An-Nisa. Wa may rasul dan siapa yang berada belah lain daripada rasul. Siapa berada nabi ke sini dia berduduk belah lain. Mim ba'di ma huda. Sudah nyata pada dia petunjuk, petunjuk dah jelas dah nabi pergi sini. Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Dan mereka ikut jalan selain jalan orang beriman. Imam Syafi'i rahimahullah kata yang beriman yang dimaksudkan dalam ayat 115 ni adalah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jalan mereka ke sini ikut Nabi. Kan? Siapa berada pada belah lain Nabi, Nabi ke kanan dia ke kiri. Kan? dia ikuti dia dia, dia setelah nyata pada petunjuk dan dia ikut jalan bukan jalan orang-orang beriman. Orang telah kata nuwallihi ma tawalla. kami alihkan dia ke mana-mana dia alih Nak paling mana pergi? Wanuslihi jahannam. Dan kami akan masukkan dia dalam jahannam. Wasa'at masira. Itulah seburuk-buruk tempat kembali. Ini janji amaran Allah Ta'ala. Maksudnya Imam Syafi'i kata daripada dalil ayat 115 surah An-Nisa' ni, wajib ikut ijma' para sahabat. Ijma' kesepakatan para sahabat yang orang sebutkan jalan orang beriman, siapa langgar, dia berdosa. Ijma' para sahabat, kesepakatan para sahabat atas satu hukum atau satu maksud daripada Quran atau arahan Nabi SAW Maka dia mesti diikuti oleh semua orang. Kalau tidak, nanti kita akan ada masalah lah. Nak ikut ke? Tapi para sahabat kan manusia juga. Tak, ini jaminan Allah Ta'ala. Jaminan Allah Ta'ala untuk perkara tersebut. Lepas tu kalau nak faham lagi, bacalah ayat seratus surah atau bah. Dan anda akan dapat jawapan, kenapa mereka inilah yang dijadikan sebagai contoh. Sebab Nabi SAW perekod atau perakam bagi apa baginda ajarkan adalah para sahabat yang ramai tadi. So daripada mereka lah kita terima agama kita. Quran kita pun sampai melalui mereka. So kenapa penjelasan Quran tak nak ambil dari mereka? Awak nak faham ayat Quran? Oh, saya faham Quran tapi saya tak nak ikut para sahabat. Ha? jumpa dengan geng-geng sesat. Banyak macam tu. Saya setuju Quran. Lepas tu, meaning Quran? Ah, oh, meaning terbuka lah. Saya nak cakap apa, saya fikir sendiri lah. Saya kata, bang, ayat Quran yang membaca tu, abang dapat mana? Dah ada lah Quran. Yelah, abang dapat mana? Saya kata, mana-mana abang dapat Quran ni? Dia lupa tau. Pasal kita dapat dari sekian sekian. Hatta kali siapa? Para sahabat. Lepas tu baru Nabi. Kalau para sahabat tidak jujur dalam menikalkan agama. Quran yang ada depan kita ni boleh buang. Faham ini, ini hujah yang besar. Awak tak ada jaga. Awak tak ada kata inna nah nazil Kami kami turunkan zikr itu Quran. Ayat 9 surah Al-Hijr. Kami turunkan zikr itu Quran. Wa inna lahu lahafidhun. Kami untuk Quran sebagai penjaga. Dijaga Quran tu dengan mereka. Mereka lah yang bawa Quran tu pada kita. Kalau daripada para sahabat, Quran tu kita dapat, dan kenapa tinggalkan pengertian diorang cerita? Diorang kata maksud ayat ini macam ni. Kenapa awak tinggalkan? Ada dia degil kan? Eh? Saya pun buka pada orang macam ni, Quran zaman apa zaman-zaman zaman para sahabat, zaman Osman yang tak ada titik, tak ada baris. Ha, saya bagi baca. Apa baca, baca sekarang? Rumah kan al dengan Adin Ad sama aje. Alif lam Dal atau zal, ya dengan nun. Rumah ya, rumah nun. Ad-din atau al ladina sama je rumah. Ha, baca. Kebil, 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 tak boleh baca. Dia kata macam inilah masalah dia. Nak baca Quran itu untuk dapat makna dia pun, kena tengok sahabat. Yang ajak, yang belajar Quran daripada Nabi. Awak nak tinggalkan sahabat, kenapa? itu ha, kena faham. Jadi, dengan sulit itu, kita fahami akan perkara ini. Walailham. So, kita berhenti sini insyaAllah. Haa... Uh, Nanti, itulah kalau kalau sekali ditentukan Allah oh, taala kita jumpa lagi bulan depan kita sambung buku ni lagi insyaallah dan kalau bulan depan datang mungkin saya cubalah bagi banyak saya boleh terjemahkan saya akan share dengan dengan pihak surau lah okey baik wallahu alam. ada soalan Ulang balik tu tadi. Tahu ke hamba baik. Gari kita ada dua tadi. Hamba pengertian asal dipergunakan atau ditakbir atau diurus. Mana tak ada benda dalam dunia ni bukan urusan Allah Taala. Bukan Allah Taala ciptakan. So kalau dalam bab ini kita sama je. Kita dengan semua Semut dengan gajah Gajah dengan tikus Semua sama Sebab semuanya ciptaan Allah Semuanya ditakbir oleh Allah Ta'ala Tak kira batu, kayu Semua sama Tapi bila kita kata hamba yang uh, Dia punya sudut dia adalah Ada cinta pada Allah Ada cinta pada Allah Tunduk pada Allah Ada cinta pada Allah uh, Yang ini hamba yang dimaksudkan Hanya orang beriman saja. Orang beriman dapat gelaran hamba yang mulia tadi Kalau hamba secara umum uh, Dia boleh masuk semua orang semua hamba Allah. Tapi bila yang mencintai Allah tunduk pada Allah, mencari kepada Allah Taala, ini hamba yang yang kita kata yang yang khas untuk orang beriman sahaja. Jelas eh? okey, alhamdulillah. Soalan lain? Akak-akak lain kali kalau anda kata ada soalan, tulis dekat kertas nanti kita hantar nanti kita kita baca. Jangan tahu nak jigit gigit belakang tu payah sebenarnya. Baik. Ala okay, Jadi untuk ini pada malam ni kita tajuk kita uh, Wallahu alam kita berhenti sini. Wassallallahu ala Muhammadin sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa ala, anta safukatu